girl love my bop and unlike me too. No roof on my crop and my babe see through. Hiding on the pan. Kak Raf ke kan? Kak Lawi ke? Okay, tolong kat member dulu kan Kak Raf tu. Okay, saya dekat, saya ada, kalau daripada Raf tu sujud ke kiri. Nampak ya? Nampak dari sini. Sekejap, sekarang ni mana makanan eh? Saya mau makan dulu mami. Saya lapar eh. Asal dibuang eh. Berapa banyak, berapa kali kita boleh makan ni? How big it is food? Let's eat. Oh, macam tu dimakan lagi. Makan lagi. Dua kali makan. Tiga kali makan eh, ikan keli ni. Wih, sedap lah. Okay, kita sambung balik drama kita tadi kan. Boleh, kita boleh tapak lama sikit kat sini. Ada eh, burung. Ada burung. Burung tu tak boleh bunuh ke? Boleh tapi susah. Tak kena pakai aru. Aru eh? Aru. Aru meh. Bawah tu ada ni, ada binatang ni. Hello. Apa nama binatang ni tadi? Yang leher panjang ni? Lama. Hey, burung. Jangan datang ke sini anda. Hey, babi, babi. Pudeng ah wei. Oi, macam mana aku nak lari pada babi ni? Babi betul lah. Bukit boleh naik bang, macam mana kau nak hidup? Antena ni jadi nak buat apa ni? Wei, macam mana aku nak bunuh babi ni? Ah! Tak boleh bunuh. Ha? Bunuh boleh bunuh. Tapi macam mana nak bunuh? Cucuk dia. Matilah aku macam ni. Shut down. Aku one hit je ni, aku mati. Yang cakap dia boleh naik atas ni. Woi, macam tu dia naik. Tak nak aku. Woi, woi aku tolong wei bang bang bang. Aduh, turun, saya turun, saya turun. Okey, saya belah, saya belah. Dekat air dia tak boleh attack kan? Oh, dia dah. Dia tak ikut dah. Cik baik bang, selamat. Wei, aku one hit je lagi. Aku dapat ni, besi warna merah. Besi apa ni? Scrap, anjir. Dia tak macam ni lah game ni. Apa nama tu? Apa nama game laut tu? Lanun tu? Sea of Thieves. Masuk gua, masuk air, lepas tu ada gua dalam air. Tak ada eh? Gua dalam air tak ada tapi. So macam mana perasaan kau lepas main Sea of Thieves? Best tak Sea of Thieves? Update baru ni. Tak main? Main. Tapi tak buat tau. Follow kat bubble je. Alright guys, aku dah kaya. Saya mau letak barang eh. Apa tu? Mana dia hilang? Lari lah. Siap ada dinding bagai eh. Mantap lah. Kalau aku pakai kepala babi tu, dia ni juga eh. Dia attack aku juga eh. Attack juga. Itu neko dia. Ingat boleh pelentong dia. Tak boleh eh. Boleh. Rasuah dia. Rasuah. Tengah apa? Rasia ke? Tak, jangan. Itu kan dah saya letak. Gila-gila okay, bang. Aku satu gelas, dua hinge. Mana letak? Letak sini ya. Di mana? Satu. Bang. Ha? Metal ingot. Gerak dah. Tidur lah. Alright dah bang. Satu. Makan dulu. Lepas tu baru ni. So, makanan tu ada kat dapur habis kan eh? Okay. Eh, apa hal kemak busuk teruk sangat sinki belakang tu? Ha? Sinki belakang teruk sangat. Apa korang bikin? Oh, tadi kelami cuci tu tadi. Tak ada, tak sinki kat belakang. Belakang sekali tu kau tengok. Belakang sekali kau tengok. Tu tu lah pasal siapa yang buat tu? Penat bersih kan bang? Pergi settle kan. Siapa yang buat tu? Sama ada kau yang kelami, dua orang ni je. Tak kau kelamzi, tak kelamzi kau. Tu korang buat. Ni kucing je kat sebelah kot. Ha, tu lah tu.
Tu masalah kucing tu. Aku nak attack lah tu lah, baby tu lah. Tak boleh lah. Nyawa aku penuh tadi. Makanan semua penuh. Kita kena buat belah luar jugalah dinding ni. Sebab takut dia attack belah daripada belakang. Susah kita nak attack dia kan? Betul tak? Yes. Kita tambah floor lagi lah macam tu. Yes. Alright. Ha, bunyi apa tu? Timer, timer. Kenapa? Mana tahu kan crash je kan? Oh, kau buat timer eh? Aduh, kau buat soal timer kat handphone lagi. Steady lah lu, brother. Lu mantap lah, memang A++ lah. Okay, kita ada burung ni, geng. Kita dapat burung. Tapi nak tunggu ni masak ni. Aku nak bunuh baby tu, tapi tak berani lah. Takut mati lagi. Macam mana nak elak dia tu eh? Itu masalahnya. Kita kena study pasal dia ni. Nak tak nak kena pergi jugalah. Aku letak je lah burung ayam ni kat sini tu. Jom kita pergi try bunuh dia, geng. One more try eh. One more try. Tahulah anda, tahulah anda ke tahukah anda, lauk rasa masin sebab asyik saya kencing dalam tu. Nampak sangat budak-budak. Kau pernah minum air kencing ke? Betul ke air kencing rasa masin? Dia start, dia start. You are dead man. Mati kau. Yes! I'm killing it, baby! Dapat ladder. Romit satu, dua. Ladder lagi. Kepala dia. Hahaha. Betul pakai dah, bang. Look at that. Alamak, geng. Easy peasy, mameh. Okay, rasanya dah habis lah pulau ni. Tapi, kalau nak stay sini. Tapi, kita punya tu dah habis lah. Bunyi angin kuat lah. Ni ada antena ni, tak boleh buat apa eh. Tak boleh buat apa lah. Jom kita kutip kayu ni lah sampai pecah kapak ni. Lepas tu kita buat benda lain. Banyak lah barang sini. Kutip lah. Bukan tak mandi lagi ke? What is wrong with you, mame? Mandilah pagi tadi. Aku mandi sehari sekali je. Cukup lah kan. Kau berapa kali mandi newbie sehari? Sehari mandi berapa kali? Satu. Ha, sekali je. Berapa banyak-banyak? Perempuan tak apalah. Kan? Eh.